Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam satu Malaysia. Alhamdulillah pada pagi Jumaat yang berkah ini kita bersua, bersua secara maya menerusi YouTube PNM TV Channel dalam slot Doktor Buku berkaitan dengan jenis-jenis jahitan bahan monograf yang biasa dipraktikkan di PNM. Sebelum kita menerangkan lebih lanjut berkaitan jenis-jenis jahitan, marilah kita berkenalan terlebih dahulu dengan bahagian pemuliharaan PNM. Saya Siti Fatimah binti Wahab selaku timbalan pengarah bahagian pemuliharaan PNM mengucapkan selamat datang kepada semua penonton maya yang saya kasihi. Okey, bermula pada tahun 1979, bahagian ini dikenali sebagai unit conservation dan reprografi bagi menjalankan aktiviti pembaikan dan pemuliharaan bahan perpustakaan. Sebelum wujudnya unit ini, semua aktiviti berkaitan pembaikan dan pemeliharaan telah dikelolakan oleh Perkhidmatan Gedung dan Teknik Akib Negara Malaysia dan Perpustakaan Negara. Hingga pada tahun 1981, unit ini menguruskan kerja-kerja pemeliharaan seperti jilidan, awetan dan pembaikan ringan sahaja. Aktiviti refrografi masih dikelolakan oleh Jabatan Akib Negara. Seterusnya pada tahun 1979 dan 1980, aktiviti pengawetan ditumpukan banyak kepada bahan bercetak sahaja, terutama warta kerajaan dan bahan-bahan nadi secara salut mati. Pada tahun 1981, barulah aktiviti mengawet manuskrip Melayu secara perbaikan tradisional dilakukan. Seterusnya pada tahun 1988, unit ini telah dinaik taraf menjadi bahagian pemuliharaan dan refrografi yang diketuai oleh seorang pustakawan kanan. Pada bulan Oktober 2002, bahagian ini sekali lagi telah dinaik taraf menjadi bahagian pemuliharaan hingga kini dan diketuai oleh Timbalan Pengarah Pemuliharaan. Sebelum itu, saya ingin menyentuh ya, tentang Akta Perpustakaan Negara 1972 dalam kurung Akta 80 yang ada berkaitan dengan bahagian pemuliharaan. Fungsi PNM seperti yang termaktub dalam Akta Perpustakaan Negara 1972 atau 80 mengandungi segala pindaan hingga 1 Januari 2006 Seksyen 4 dalam kurung 1 Perkara D ada menyentuh ya tentang penubuhan perpustakaan dalam kurung 1 menyebutkan pusat penyerahan negara untuk simpanan dan pemuliharaan sumber perpustakaan yang diterima. Perkataan pemeliharaan jelas disebut ya di dalam akta perpustakaan negara bagi menguatkan lagi kedudukan kami kedudukan kami sebagai kaki tangan yang dipertanggungjawabkan dalam pemeliharaan dan pemuliharaan koleksi PNM. Juga di, di, dijelaskan ya bahawa fungsi bahagian pemeliharaan memainkan peranan yang sangat penting dalam melestarikan koleksi negara dengan melindungi dari sebarang kerosakan dan kemusnahan ya. Ya, uh, yang pertama ya A ya mengurus pemuliharaan koleksi PNM meliputi si pengawetan, penjilidan dan pembaikan untuk memastikan warisan intelek negara dipelihara secara terancang untuk kegunaan dan rujukan semasa kini dan akan datang. B. memantau pemeliharaan, pemuliharaan dan penyelenggaraan koleksi PNM. Seterusnya C, uh, meningkatkan tahap kesedaran dan pengetahuan mengenai penyelenggaraan dan pemuliharaan bahan perpustakaan. Okey ya di bahagian pemeliharaan sendiri terdapat empat unit yang menjadi nadi utama dalam proses kerja pemeliharaan dan pemeliharaan dengan kekuatan kaki tangan seramai 20 orang. Unit-unit tersebut adalah A. Unit pentadbiran dan kewangan B. Unit pengawetan bahan nadi dan koleksi peribadi C. Unit pengawetan manuskrip Melayu Seterusnya D. Unit penjelidan dan tinta Ya, dalam slot ini kami akan menumpukan kepada unit penjelidan dan tinta di mana teknik dan jenis-jenis jahitan akan diterangkan nanti secara lebih terperinci. Prosedur ini ya bertujuan untuk memastikan pemeliharaan bahan perpustakaan dapat diurus dan diproses dengan sempurna dan berkualiti mengikut standard International Federation of Library Association yakni IFLA ya. Unit penjelidan dan tinta dipertanggungjawabkan dalam kerja-kerja menjilid dan meninta koleksi perpustakaan yang memerlukan proses pemeliharaan dan pemuliharaan. Kerja-kerja penjelidan ini memerlukan ketelitian dan proses menjahit bahan-bahan perpustakaan yang rosak supaya kerja-kerja jilidan dibuat mengikut standard dan menggunakan bahan-bahan yang berkualiti. Ya. Bagi menjelaskan lebih lanjut berkaitan teknik dan jenis-jenis jahitan yang dipraktikkan di PNM, saya dengan ini menyerahkan kepada Puan Nur Suziana binti Mak Nasib, Pembantu pemuliharaan Kanan untuk meneruskannya. Untuk itu, dipersilakan. Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat pagi kepada penonton-penonton YouTube channel. Saya Puan Nur Suziana binti Mak Nasib, boleh panggil saya Kak Su. Okay, saya adalah penyelia daripada unit jilid dan tinta. Untuk pengetahuan para penonton, ini adalah sebahagian daripada unit di bahagian pemuliharaan di mana kerja-kerja kami adalah untuk menjilid dan menjahit buku yang kami peroleh daripada bahagian rujukan Malaysia Anak. Contoh-contohnya seperti buku-buku monograf dan terbitan bersiri. Uh, seperti mana yang tuan-tuan puan-puan lihat sekarang yang ada di hadapan saya ni adalah peralatan dan bahan untuk saya menjilid dan meninta buku, dan uh, menjahit buku. Okey, Hmm, nampak macam saya ni kita ni di bahagian teknikal jadi equipment yang digunakan pun macam teknikal lah kalau uh, dia lain sikit daripada memasak kalau memasak tu dia ada ada cili ada cabai apa semua kan tapi kita kat sini kita uh, Menjilid dan menjahit buku jadi equipment dia lain sikit daripada yang lain okey sekarang saya nak memperkenalkan uh, peralatan dulu yang kita gunakan untuk menjilid buku. Okey, ini adalah bakrem yang kita gunakan sebagai kekulit buku. Ini adalah strawboard. Dia uh, strawboard ni untuk pengetahuan semua, uh, strawboard ni adalah acid free ya. Kita tak gunakan bahan yang berasid sebab apa kita khuatir bila kita gunakan bahan asid untuk kita menjilid buku, dia akan mendatangkan fungus dan buku akan mudah cepat rosak. Okey, ini adalah tukul besi. Ini adalah bokin untuk menebuk lubang. Pencil. Ini adalah bone folder iaitu tulang gading gajah. Okay, ini adalah pembaris. Ini adalah jarum yang kita gunakan. Ini adalah benang. Um, bana Irish linen trade so uh, boleh didapati di kedai-kedai biasa tak boleh lah tapi kita selalunya benang ni kita import daripada syarikat-syarikat tertentu pembekal stationery okey ini adalah katimate ini adalah potongan daripada kain uh, putih gunting mal cloth tuala good morning bros dan ini adalah gam PVA okey ini adalah pemberat untuk kita memampatkan bahan supaya bila kita menjahit buku itu tidak akan bergerak dan akhir sekali mesti terkejut kan ini bukannya senapang tapi ini adalah mesin drill drill yang akan kita gunakan untuk menebuk lubang buku uh, Kalau kita buku tu uh, tebal kita akan gunakan drill. Tapi kalau buku tu nipis kita akan gunakan bukin saja. Tapi kalau tuan-tuan puan-puan tak ada benda-benda yang ni rumah, boleh je kita gunakan paku selain daripada yang saya ada sekarang ni. Okey, ini adalah headband. Headband yang kita gunakan nanti untuk meletak pada tubir buku. Dan uh, tubir head dengan tail buku. Okay. Uh, seterusnya, saya akan menceritakan jenis-jenis jahitan pula dan gaya jilid dan kulit yang kita praktikkan di unit jilid dan tinta ini. Okey, yang puan-puan nampak sekarang ini adalah full bound di mana kulitnya adalah penuh. Kita akan pasang keseluruhan mengikut kod warna bakram. Okey, yang ini adalah half bound di mana penggunaan separuh-separuh. Dia punya pembalutnya guna kita guna lain. Ada tonal kata berlainan, dua ton color. Dan ini adalah uh, quarter bound. Okey quarter bound ni uh, selalunya kita tak gunakan di uh, tak praktikan di unit jilidan sebab apa dia terlampau eksklusif sangat yang yang kita selalu gunakan di unit jilidan adalah full bound okey ini adalah jenis-jenis jahitan kita ada empat jenis jahitan di sini yang kita praktikan di unit jilidan di mana kak su akan melihat bahan-bahan yang akan sampai dan kita akan uh, kita akan uh, jahit mengikut kesesuaian bahan tersebut. Okey, ini adalah side stitching. Di mana side stitching ini adalah bahan-bahan uh, yang jenis curayan dan helayan. Apabila kita terima bahan, kita akan gam di belakang. Bahan ini pula mesti kurang daripada 1 cm. Uh, jadi, bila kita dah kurang 1 cm, kita akan boleh jahit side stitching. Dan kita akan tebukkan lubang, kita gam di belakang. Okey, untuk jahitan yang kedua. Ada jahitan overcasting. Okey, jahitan overcasting ni adalah untuk bahan-bahan yang jenis helaian dan curaiat tapi dia berketebalan melebihi daripada 2 cm. Kita akan pecahkan dia sedikit demi sedikit dan kita akan jahit berkaitan dengan benang yang kita akan kait rapat supaya dia akan bercantum di belakang. So konsep dia masih lagi yang sama dengan side stitching dia jenis curaian dan lain-lain kita akan gam di belakang ni sebelum mula -mula memulakan kerja-kerja uh, jenis jahitan. Lubang yang kita selalu gunakan, uh, kita akan berpandu kepada stek bahan tersebut. Kalau teks bahan tersebut uh, besar, kita akan banyakkan lubang. Kalau teks bahan tu kecil, kita akan kurangkan lubang. Jadi selalunya uh, di sini, di unit jilid dan tinta, uh, Kak Su akan menjahit lubang ini mengikut uh, lubang, uh, lubang ganjil. Uh, dia selalunya tiga, 5, 7 dan 9. Sama juga dengan uh, side stitching ni. Side stitching ni pun uh, kita gunakan 5 lubang. Uh, tapi kalau buku tu besar, kita akan gunakan tujuh lubang atau sembilan lubang. Okey, ini adalah jahit side stitching, jahitan yang kedua. Okey, jahitan yang ketiga adalah swing on tape. Jahitan yang ketiga swing on tape ni, uh, selalunya bahan yang kita terima adalah bahan yang jenis berkuras. Bila berkuras tu melebihi daripada satu, kita akan jahit swing on tape. Dan kita gunakan webbing tape, cotton kain begini. So ini pun uh, kita tidak akan, uh, kita uh, menebuk lubang dia, kita tidak menggunakan drill. Tapi kita menggunakan bodkin. Uh, sebab apa? Kalau kita guna drill, lubang dia akan besar. Bila lubang akan besar, bila kita masukkan jauh ke dalam lubang-lubang tersebut, dia akan uh, bergoyang dan bergerak. Jadi tak sesuai kita akan gunakan bookin tapi contoh yang overcasting dengan uh, side stitching tadi kita akan gunakan drill untuk menebuk lubang. Okey, bahan-bahan ni selalunya seperti uh, majalah wanita sebab kita nak bezakan antara curaian dengan uh, buku ras ni senang je sebab kita tengok daripada stapler belakang. Kalau stapler belakang tu maknanya bahan tu adalah buku ras. Ha nah, contoh-contoh ni kadang-kadang kita boleh tengok dalam majalah wanita, al-Islam apa semua. Okey, itu kita dah consider kepada swing on tape. Okey, ini adalah jahitan ketiga untuk yang jahitan terakhir. Shadow stitching. Tapi shadow stitching ni jaranglah a uh, bukan bukan nak kata jarang. Kadang-kadang kami akan terima bahan ni sebab selalunya bahan ni uh, jenis orang kata pakai buang. Uh, tapi a uh, stadi stitching ni dia sesuai untuk buku-buku cerita kanak-kanak. Selalu buku cerita kanak-kanak dia berkuras satu kuras saja. Jadi kita akan jahitkan stadi stitching. Ha, selalunya kalau stitch ni kalau kita dapat pun kita akan buat pembaikan uh, minima, pembaikan ringan. Uh, seperti yang di slot rasa kat saya 2 tahun sudah kami ada buat slot uh, live juga tentang pembaikan ringan. Okey, uh, saya dah terangkan jenis-jenis jahitan. Okey, di sini saya tunjukkan ini adalah bahan yang kami terima daripada rujukan Malaysiana yang uh, yang disertakan dengan borang surat bayar dia, BP dia. Dan kita akan berpandu kepada surat beranak ni Surat borang BP ni dengan tajuk dia dan nombor panggilan ha, okay. Ini adalah contoh juga Bahan yang kita akan gunakan untuk menjahit overcasting Sebab bahan ni tebal Melebihi daripada 2 cm So saya akan jahit uh, overcasting Dan ini adalah bahan Contoh bahan swing on tape Tuan-tuan ha. perempuan boleh tengok kan Ini dia berkuras Ha, jadi bila berkuras melebihi daripada satu kuras kita akan menjahit dia menggunakan jahitan swing on tip. Okey. Hari ni saya nak menunjukkan kat tuan-tuan perempuan lanjutan daripada yang sebelum punya tu. Dulu kita ada buat pembaikan ringan tapi tu uh, mungkin jahitannya lebih kurang sama tapi uh, tapi sekarang saya akan Tunjukkan uh, sebahagian daripada jahitan-jahitan yang uh, Kak Su praktikkan di sini. Untuk menjilid dan uh, menjahit buku di bahagian pemulihan. Okey, mula-mula. Contoh ya. Uh, misal kata Kak Su dapat bahan. Bahan begini. Kak Su akan keluarkan dulu borang BP dia. Dan kita akan jok dia punya bahan. Bila kita dah juk dia punya bahan. Juk dia punya bahan. Okey, Kak Su akan gamkan di belakang spine buku ni. Gam. Bukan di depan ya, di belakang. Kita akan gam di belakang. Sebab yang di belakang ni kita akan letakkan spine. Kalau di depan ni muka, muka surat buku untuk kita buka buku. Jadi kita gam di bahagian belakang. Okey. Hari ni kita buat yang simple punya. Kak Su tak tunjuk yang uh, original. Kak Su akan tunjuk yang... Untuk contoh saja, Okey, ini adalah bahan yang telah kak Su gam. Dia jenis curayan dan helayan. Uh, jadi kak Su akan gam di belakang ni. Sebelum untuk proses uh, kita menjahit, uh, kak Su akan menandakan ini uh, kebiasaan memang memang kita uh, memang ikut dalam pada standard kita menjahit pun kita akan membuat ukuran measurement dia dulu. Sebelum kita menjahit tujuan dia uh, supaya bila kita tebuk lubang tu dia akan dapat selaras dengan lubang yang kita hendaki. Okey, sekarang ni um, memulakan kerja bila bahan kita dah gam kita akan tandakan pada head dan tail dia 2.5 cm. Kita tandakan 2.5 cm. Sekarang kak su bagi uh, jenis jahitan yang mudah dulu, uh, Iaitu side stitching sebab dia uh, kurang uh, ketebalan dia kurang daripada 1 cm. So Kak Su akan uh, tunjukkan jahitan ni dulu. Okey, nanti kita akan ke pada jahitan yang kedua. Okey, sekarang kita tandakan 2.5 cm dulu. 2.5 cm di atas dan bawah dia. Okey, kita tandakan. Okey, bila kita dah tandakan dengan penanda begini. Okey, boleh nampak kan? Bila kita dah tanda ke begini daripada tulang belakang ni daripada tulang belakang masuk ke dalam masuk ke dalam tulang belakang ni kita akan tandakan 1 cm okey kita akan tandakan 1 cm okey ni ada kita gariskan okey ni adalah penanda untuk 1 cm bila kita dah dapat untuk penanda 1 cm ni untuk tebuk lubang jahitan kita tidak lebuat kita tidak tebuk lubang pada 1 cm. Kita akan tebuk lubang pada 0.5 cm. Jadi Kak Su akan tanda 0.5 cm pula. Okey, saya. Okey, bila dah dapat kita gariskan dulu supaya memudahkan kerja. Tapi kalau kebiasaan Kak Su, Kak Su dah boleh nampak dah kan mana lubang untuk 1, 2, 3, 4, 5 tu. Tapi disebabkan kita ni nak mengajar, jadi Kak Su akan buat proper lah. Okey, bila dah dapat lubang untuk 0.5 cm tu. Okey, untuk memudahkan kerja mengukur pembahagian 5 lubang tu, Kak Su tidak akan menggunakan pembaris. Kalau kita menggunakan pembaris, sekarang kita mesti error. Uh, kita mungkin akan ada ketidakseimbangan a uh, sama rata uh, tanda lubang lima tu. Jadi untuk memudahkan kerja, Kak Su akan menggunakan kertas A4 paper ni. Ambil lah kertas mana-mana pun tak apa. Kertas A4 paper ni dan ambil daripada 2.5 cm tadi. Ambil daripada 2.5 cm daripada head dengan tail tu tandakan dulu. Okey, bila kita dah dapat penanda ni, kita lipatkan. Lipatkan kertas tu dua. Okey, kita dah dapat lubang yang ketiga. Kita dapat lubang ketiga. Okey, ni nampak kan? Ni kita dapat lubang ketiga. Bila kita dapat lubang ketiga, untuk dapatkan lubang keempat dan lubang kelima, kita lipatkan lagi kertas ni. Okey, kita tandakan yang tengah-tengah tadi ke tepi, ke kiri dan ke kanan. So, kita akan dapat lubang keempat. Dan kita akan dapat lubang yang kelima. Okey. Lubang yang saya pangkah-pangkah ini adalah lubang yang akan kita tebuk menggunakan drill. Di mana measurement dia akan sama. So Kak Su hari ini uh, nak buat side stitching untuk lima lubang. Okey. Bila kita dah dapat lima lubang ni, kita nak uh, buku ni tebal kan. Jadi kita, tak sesuai kita gunakan bookin. Jadi saya akan menggunakan... Ah, Kak Su akan gunakan drill. Hmm. Okey, dengan ni uh, kalau pakai drill ni kena hati-hatilah kan. Uh, tapi tak apa. Kita nak ni kan, tapi kat su ni dah biasa. Uh, Okey, bila drill tu kita akan tebuk pada tanda yang kita tanda tadi. Okey, satu. Dua. Tiga. Empat dan lima. Okey. Ni paling ini paling mudah jahitan ni. Jahitan ni paling mudah. Kalau tak ada drill, pakai je. Ket, jaru apa ni paku ke apa ke kita boleh pakai. Okey, ketukkan supaya lubang yang kita tebuk tadi dia akan mampat. Okey, proses kedua Kak Su akan Letakkan kain. Letakkan kain. Tutup pada 1 cm tadi. Ukuran yang 1 cm tadi. Kita tutup. Kita tutup. Gam kita jangan terlampau banyak sangat. Gam PVA ni jangan terlampau banyak sangat dan jangan terlampau sikit sangat. Kalau sikit sangat nanti dia tak melekat. So kita gunakan sedang-sedang saja. Cukup-cukup rasa je kan. Okey. Cukup-cukup rasa. Okey. Dan kita tutup. Kita tutup. Okey. Gunakan bone folder ni. Tulang ni. Dan kita ratakan. Bila dah kita ratakan. Lebihan ni kita potong. Okey. Lebihan ni potong. Okey. Kita buat yang di belakang ni pula. Kita akan pasang depan belakang. Kita akan pasang depan belakang pasang depan belakang ya. Kalau tak tak boleh nak agak, tandakan dulu depan belakang tu 1 cm. So nanti kita boleh uh, terus je letak. Macam Kak Su dah biasa. So Kak Su dah boleh agak mana lubang untuk untuk 1 cm tu. Okay, Kak Su letak saja kain ni bini. Okay. Okay, siap. Kita dah siap pasang kain kotan untuk depan dan belakang. Okey, dia ada dua keping. Okey, bila dah siap pasang kain, kita akan mula proses menjahit. Okey. Ni jahitan untuk lima lubang. Benang ni kalau tak bolehlah nak dapat dekat luar, boleh je pakai benang jahit cross stitch tu, tapi kita gunakan wax. Sebab apa? Bila kita gunakan wax, benang ni dia tak akan mudah reput dan dia tak akan kembang. Ha, so macam benang yang dah ada di unit jilid ni benang yang harga dia mahal sikit lah. Dia dah siap ada wax. Ha, jadi tak perlulah Kak Su nak letak wax lagi kan. Ha, jadi bila kita jahit tu benang tu tak akan reput dan tak akan putus. Dia, dia, serta dia tak kembang lah. So tuan-puan boleh beli wax ni kalau tak ada. Wax ni saya rasa ada dekat kedai stationery kot. Ha, boleh beli. Okey, kita potongkan benang ni seagak-agak panjang mana yang kita nak pakai. Okey, untuk memulakan jahitan, tuan-tuan perempuan boleh start daripada atas ataupun bawah. Okey, masuk lubang yang pertama. Okey, sepatutnya kita pakai pemberat ni. Sepatutnya kita pakai pemberat ni. Kalau pakai pemberat ni, uh, tuan-tuan pun tak ada pun tak apa. Kita boleh gantikan dengan batu-bata ke. Janji benda tu berat. Okey, masukkan lubang pertama. Lebihkan sikit. Supaya nanti kita nak ikat dia. Okey, bila dah masuk lubang pertama, daripada bawah tu masuk lubang yang kedua. Sama ada kiri atau kanan tu pulang pada keselesaan. Okey, masukkan. Okay, kita tarik tengah-tengah ya. Lepas tu kita pergi kat sebelah dia. Pergi kat sebelah lubang yang ketiga. Okey, lubang yang ketiga. So dia akan jadi begini so dia akan jadi begini dan daripada bawah ni pula masuk lubang yang sebelah dia tadi. Okey. Okey, ketatkan. Lepas tu kita masukkan lubang yang keempat di hujung sebelah sini. Masukkan lubang kelima daripada bawah di mana tempat yang kita jahit tadi dan naikkan ke atas masukkan sebelah dia dan temukan benang tadi di tengah-tengah. Okey. Di tengah-tengah perantaraan benang yang ada di hadapan tadi. Okey, bila dah jahit dia akan jadi begini. Okey, kita ketatkan. Kita ketatkan dulu sebelum kita simpul mati. Okey. Potong lebihan ni, jangan terlampau banyak, jangan terlampau rapat sangat. Kita tahu kalau rapat sangat nanti dia akan terbuka balik. Okey, kita ketuk. Ha, ni acara ketuk-mengetuk. Ketuk-mengetuk bahan. Kita tak ada acara ketuk kuali ya. Eh? Okey, ni bahan yang Kak, uh, Kak Su Sutrah siap jahit dengan kain dia sekali. Okey, kemudian lepas ni kita akan proses memasang kertas end paper iaitu kertas hujungan kertas hujungan. Kertas hujungan tu uh, perlu ada sekeping kertas ia, dan dilipat dua. Sekeping kertas dilipat dua dan dipelipat ni kita akan gamkan di sini. Kita akan gam pada satu meter kain putih tadi. Comotlah kertas satu ni. Okay. Okay, Kak Su akan gamkan. Okey, gamkan kat sini ya. Kalau tak nak, jangan terlebih daripada kain ya. Jangan terlebih daripada kain. Okey, untuk tidak terlebih daripada kain, kita gunakan kertas tadi pun boleh juga. Kita tutupkan sampai betul-betul dekat 1 cm tu, dekat kain tu. Okey, kita layangkan gam atas kain tadi. Jangan terlebih. Sebab apa bila terlebih nanti, bila lekat yang paper tu nampak tak cantik. Dia tak selari. Okey, campur gam, tak banyak-banyak, tak mahu sikit. Okey, tarikkan kertas and paper ni ke belakang. Sampai ke spine belakang buku. Sampai ke spine belakang buku. Kita gunakan tulang. Okey. Ha, sampai ke belakang buku. Nampak? Sampai ke belakang buku ya. Sampai kat spine belakang ni. Kertas tu. Okey, bila dah sama tu, Kertas yang lebihan tadi kita akan kelepek. Okey, kita tanda dulu. Ha, tapi Kak Su dah boleh agak dah kain Kak Su ni bersama mana. Kalau tuan-tuan tak boleh nak tak biasa, boleh tandakan dulu dengan pensel. Lebar mana kain putih tu, nanti kita letak gam. Jadi maknanya gam tu tidak akan terlebih daripada yang Kak Su tanda tadi. Dan gam tu pula jangan lebih daripada kain. Nanti comot, tercantik. Okey, sapukan gam. Sapu genggam. Okey, lipat kain tu di atas kertas tadi. Kertas and paper tadi. Okey, lipat dan kita gosok bagi rata. Gosok bagi rata. Okey, nampak tak dia selari dengan tulang belakang spine buku ni. Sama dengan spine buku ni, kertas and paper kita. Okey. Bila dah siap, kita trim dulu. Kita trim depan dengan kiri kanan dia. Kita trim. Pastikan pisau yang kita gunakan, anti kata yang kita gunakan tu pisau mata dia tajam ya. Eh? Sebab apa nanti dia tak berbulu kertas tu nanti tak cantik bila kita potong dia. Okey, kalau tak biasa kita gunakan pembaris. Tapi macam Kak Su dekat dah biasa kita just jalan je macam ni. Hmm. Sebab apa nanti bahan ni Uh, bila dah siap kita jahit, kita akan trim. Uh, kita akan potong dia punya tubi-tubi dia kiri kanan atas bawah tu dengan mesin uh, jelitin. Tapi uh, kita tak adalah pakai mesin jelitin sebab bahan bahan, yang kat seguna ni okey, cantik kan. Jadi kita terus je lah nanti. Okey, kita akan potong kiri kanan. Okey. Dia akan dia akan ikut sama saiz dengan teks yang kita jahit tadi. Uh, ini kertas tujuan Kak Su. And paper. Okey kita pasang sebelah lagi. Kita pasangkan sebelah lagi. Okey, step yang sama, kita letakkan gam dulu pada 1 cm kain kotor tadi. Letakkan gam. Letakkan gam. Okey, letakkan kertas. Sama juga, jangan melebihi daripada spine belakang tu gosok rata-rata dan klepitkan kain tu balik. Okey. Proses ni sama dengan yang tadi. Okey, sama ya. Okey, klepitkan. Okey, sama juga proses kerjanya. Kita akan trim nampak tak comot nampak comotlah pula kan kat punya ni buku ni tengok dah kena gam ha jadi kita kena hati-hati okey kita akan trim Mata pisau mata pisau tu kena tajam tau jangan uh, kita tarik kalau dia tak putus kita jangan putuskan kena kita putuskan dengan pisau nanti uh, kertas ni tak cantik okey bila dah siap ni bila dah kita siap pasang end paper kedua-dua belah atas dan bawah, kita akan trim. Tapi buku ni nampak cantik apa semua, Kak Su tak trim. Kita akan terus tunjukkan uh, cara untuk memasang headband dia dan kita akan pasang lining belakang iaitu kain dalam dia. Kain dalam dia tujuan dia bukan apa. Kita bila pakai kain yang dalam belakang ni, kekuatan pada belakang buku tu akan dipegang oleh maklot dengan brown paper. Okey, dah selesai kita akan pasangkan headband. Headband ni adalah ibaratkan macam perempuan lah. Nak kena pakai eyeshadow, nak kena pakai contact lens, nak kena pakai bulu mata kan. jadi buku pun nak kena pakai bulu mata. Eh, okay. letakkan dekat head dengan tail dia. Sikit je gam dulu. Okey. Letakkan. Letakkan macam ni ya. Kita letakkan. Okey, kita akan pasangkan kedua-dua. Tujuan headband ni adalah untuk mencantikkan buku tu. Dan yang kedua, supaya fungus tidak akan masuk ke tulang belakang buku. Sebab apa kadang-kadang, bila kita buat kerja ni, tangan kita pun kita tak tahu ada ada garam ke, ada gula ke, ada apa-apa ke. Jadi kalau benda-benda macam tu, fungus-fungus anak-anak ke silverfish ni dia suka. Kalau buku-buku yang ada makanan macam tu, Okey. Kita akan pasang dua dua sekali. Cantikkan dia. Ini kita akan potong. Okey, bila dah siap atas dan bawah, hit dengan tail dia, kita pasang begini. Barulah kita akan pasangkan mal. Mal ni kita akan ukur besar buku. Kita ambil lah agak-agak sebab kita nanti nak kita nak pegang depan dan belakang dia kita ambil lebar mal tu besar ni. Okey. Kita akan potong mal ni sama saiz dengan teks yang kita jahit tadi. Potong ya, lebih hari ni kita potong. Tak nak berjuta-juta nanti ada lebih tak cantik. Kita akan potong sama-sama. Okey. Potong. Okey. Bila bila dah kita potong, kita akan letakkan gam pada belakang spine ni. Gamkan sekali headband yang kita pasang tadi. Keseluruhan ni kena ada gam. Ha, ni kena gam lebih sikit. Tapi jangan terlalu lebih. Nanti dia tak cantik. Lembung. Okey. Kita letakkan gam. Bagi rata. Pastikan kena headband sekali ya. Okey. Dan kita letakkan ha. kita letakkan mal tu atas. Ni. Pastikan depan dengan belakang dia sama panjang. Okey. Dan kita ratakan dia dengan bone folder kita. ledah rata. Ini hasilnya kita akan nampak. Ni sama besar dia atas bawah dia kan. Lepas tu kita akan pasangkan brown paper. Brown paper yang kita guna ni pun free acid ya. Kita tak gunakan bahan asid tau. Kita free, guna yang free acid je. Tapi kalau macam tuan-tuan perempuan tak ada bahan-bahan ni, tak apa boleh pakai. Ni kertas orang kata dulu kertas minyak kot kertas minyak yang kita selalu buat kek tu kan. Selalu kita buat lapik lapik kek tu ha kita boleh gunakan kertas minyak lagi satu kertas craft yang kita lukis-lukis uh, tekap-tekap buku tu pun boleh gunakan juga okey bila kita dah dah kita dah dapat dah ukuran sama besar dengan teks begini okey kita tengok belakang dia agak-agak dalam 2 cm so kita lipat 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 ni So bila kita letak nanti dia akan terletak sama bawah atas dia. Ya, lepas tu biarkan ke tepi. Kita letakkan gam lagi. Lapiskan gam dengan gam. Dia tak cukup satu layer gam, dia kena layerkan lagi gam. Okey, layerkan lagi gam. Ni bau jahitan pertama ni, belum masuk jahitan yang kedua. Ha, ni jahitan ni paling simple je. Senang sangat, mudah sangat nak buat. Okey. Okey. Kita letakkan. So dia akan jatuh macam ni cantik. Okey. Kita gosok. Okey. Kita cantikkan belakang dia. Jangan dia ada gam-gam. Yang berlebih-lebihan tu. Kalau berlebih tu gam tu akan terkeluar di hujung sini. Ha, jadi itu sebab saya kata saya nasihatkan jangan terlalu banyak gam jangan terkurang gam bila tak terkurang gam dia tak melekat bila terlebih gam dia akan meleleh di hujung ni tak cantik. Okey. Bila dah nampak kan saya dah pasangkan dua lining dia. Ha, ini kita panggil kain dalam dia. Supaya kain dalam ni memegang spine belakang buku dan yang kedua dia supaya fungus tu tak masuk tak mudah masuk ke belakang ni. Ha, okey bila dah saya letakkan begini kita akan potong runcingkan begini sikit. Cantikkan dululah kita cantikkan dalam besar pembaris. Ini terlalu besar sangat ni, tak cantik. So kita akan potong sikit. Potong sikit. Okey, bagi cantik. Buku pun nak cantik juga kan? Takkan kita je nak cantik, buku pun nak kena cantik, nak kemas. Okey. Bila dah potong, okey kita akan repangkan sikit sini. Lepangkan sini. Tujuan repang ni bukan apa. Bila kita nanti, bila kita dah pasangkan kulit bot dia, kita nak nak tutupkan air paper ni, bila kalau uh, lining dia ni kalau sama paras terlebih dengan air paper, dia akan nampak. Jadi kita uncingkan dia sikit macam tu. Ha, kita akan uncingkan dia sikit macam tu. Okay, kita akan buat dua-dua belah. Okay, dah siap. Okey, buku ni kita dah siap pasang end paper kita dah siap pasang lining dia iaitu uh, kertas jala ni, maklut ni dengan brown paper. Okey, sekarang uh, saya akan tunjukkanlah kita akan buat ke kulit dia. Ataupun saya nak uh, menjahit dulu. Uh, tapi saya rasa saya tunjukkan dulu lah macam mana kita pasang bot dia. Okey, bot ni kita kita perlu gunakan dua keping bot. Ini adalah bot acid free bot. Ha, ah, acid free bot. Sebelum kita melekatkan ke kulit ni pada teks buku yang kita dah jahit tadi, kita akan buat ukuran pada spine belakang buku ni ke dalam. Tunjuk ya. Eh? Macam ni tau. Daripada spine belakang ni ke dalam. 0.6 cm. 0.6 cm supaya kita dapat membentukkan dia groove groove dia maknanya dia longkang longkang lurah buku itulah okey kita buat depan belakang eh ha. Ah, tapi ah, bolehlah saya akan tunjuk cara asas dia hmm. tapi kalau Kak su kat sini kita Uh, start daripada tahun berapa kita ada buat uh, KIK dan kita menang convention kita ada cipta peralatan yang memudahkan kerja-kerja menjilid iaitu kita ada triple bar dan kita ada uh, double bar jadi double bar dengan triple bar ni dia kegunaan dia Uh, ada kat sini. Ini yang 2.5 cm. So nanti bila nak buat buku kita just slot benda tu kita tanda. Tak payah nak pakai ukuran pembaris. Sekarang ukuran pembaris ni tak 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 sama dengan kita buat sebab apa? Yelah kita mata pun kadang dah dah dah, dah berumur ke kalau kata tengah-tengah sedih ke apa ke dah tak nampak ukuran dia kan. Jadi bila ada measurement ni, so kita slot macam tu je. Okey kita dah dah tahu dah. Ini adalah ukuran 2.5. Okey, ini adalah triple bar. Jadi triple bar ni lah yang memudahkan kerja-kerja Kak Su dan rakan-rakan unit jilidan. Okey, kat sini uh, Kak Su dah tandakan 0.6. Okey. 0.6. So, kita akan gariskan. kita akan gariskan begini. Kurang eh. Okey, ni kita panggil dia groove. Yang nampak tanda ni adalah groove dia. Tapi bila kita dah ada alat ni, kita just insert je macam ni. Kita just insert masuk ke dalam ni. Dan kita boleh letak board kita atas tu. Ha, kita tak payah nak ukur-ukur dah. Tapi kalau tu tuan-puan tak ada, jadi itu adalah management dia. Ukuran daripada spine ke dalam adalah 0.6 untuk membentuk dia punya groove. Ha, apa? Orang kata lurah, lurah buku tu. Okay. Bila dah siap, kita tandakan groove. Kita akan ambil board ni. Kita gunakan jari Tak payah gunakan ni Kita gunakan jari lah Sebab gam ni bukannya ada Asid ke apa kan Kita calik je sikit Calik sikit je Calik sikit kita agak-agak Bot kita ni besar mana Kita calik di tengah Dan kiri kanan dia Jangan terlampau Ni banyak sangat Calik sikit lagi Okay Okay Lepas tu kita akan letak Letak betul-betul atas garisan Atas garisan yang kita tanda tadi Okey, kita akan letak atas garisan yang kita tanda tadi, kita letak. Hmm. Tengok ya, kalau kat Su letak double bar ni sama tak dengan groove kat sini? Ha, nampak dia sama kan? Tiba ni kita just slot macam tu, dia dah kita dah boleh letak buat. Ha, so ukuran kak Su dengan steel bar ni sama. Okey, kita letak dan kita biarkan dulu. kita biarkan dulu. Bila kita dah biarkan dulu agak rasa macam dia dah dah okey, dah melekat. Okey. Kita akan mengukuh keliling buku ni. Kita tajam sikitlah. Pisau kat ni tumpul lah. Mata je pensil mata pensil ni tumpul. Okey. Kita tandakan dulu teks ni. Teks ni kita tandakan dulu. Okey, tandakan dulu. Tandakan dulu. Okey, bila kita dah tandakan teks ni, kita dah dapat tulisan macam ni. Okey, daripada penanda tadi nak keluar kita kena pot, kita kena potong ukur keliling dia 0.3 mm. Tapi macam kecil sangat kan? Ha, agak-agak lah kalau rasa macam 3 mm tu kecil sikit. Yalah, kadang-kadang mata kita tak tak, tak apa nampak kan? Ha, tapi tak apalah, Kita boleh buat 0.4 atau tapi dia jangan lebih daripada 6. Ah ha, kalau 4 tu okeylah cantik. 4 cantik, 3 pun cantik. 3 tu rasa macam kalau lah tuan-tuan tak biasa potong kan langsung, langsung 3 cici on oh, aja kan kulit buku tu kan Tak cantik juga. Okey. Kat sokan tanda. Okey, bila dah kita dapat tanda tu macam ni. Nampak tak? Ada tanda 3 tu kan. Tak nampak ya? Kita bagi nampak sikit dia. Ya? Bagi banyak sikit tanda. Okey, bagi nampak sikit banyak tanda. Okey, bila nampak tanda tu banyak-banyak titik-titik titik tu, okey, kita gariskan. Bagi lurus. Kita tarik garis bagi lurus. Ah, bergerak pula buku ni. Gam dia tak melekat lagi ni. Okay, pastikan gam dia melekat dulu ya. Sebab apa tahu nanti buku Perempuan tadi tak cantik nanti. Sebab nanti sengit. Dia tak ikut standard pula nanti. Okay. Bagi dia betul-betul dulu. Okay. Jadi. Oh, tengok. Dia dah sengit. Dia dah lari kan. Buku saya dah lari dah. Gam dia tak melekat lagi ni. Dia masuk TV kan. Dia dah rasa macam nervous sikit. Padahal kerja selalu je. Orang kata macam mata dah boleh siap dah buku ni. Tapi dia sebab nak tunjuk-tunjukkan penonton ni kan dia jadi macam alamak ai. Takutlah pula. Ha okey. Bila kita dah gam macam ni, nampak pastikan groove ni jangan jangan terlari ya. Jangan lari tau. Okey, bila lari tu kita ukur balik. Ukur balik. Okey, terbalik kan. Ha tengok, dah larinya kat sebenarnya buku ni. Sebab gam ni tak sama dekat tadi. Okey, kita biarkan dulu sekejap. Okay. kena tanda balik kena tanda balik pastikan betul-betul ya bot tu melekat pada teks tu kalau tidak nanti tak cantik nanti kulit dengan isi nanti dia akan jadi macam besar pula kulit dia daripada buku kita tak nak Okay. kita akan tanda. Kita akan tanda atas bawah keliling keliling dia. Okey, depan dia pun kita dah boleh agak dah bersama mana. Tandalah. ada lah. Kak Sudah biasa. Jadi Kak Sudah boleh agak lah bersama mana dia punya tubir belakang depan dengan belakang tu kan. So kalau you all ni, dia punya ukuran 0.3 mm. Dia punya groove 0.6 mm juga. Okay. Kita tandakan. So kita akan potong. Okay nampak tak? Kita dah dapat penanda buku tu. Kiri kanan. Okay. Kat sini Kak sunat cepat. Kita gunakan alat kita. Kita masukkan sini Pastikan Bot ni jangan bergerak Tengok sekali lagi Okey Sehari kan Buku kasut pula lari pula kulit dia Nak tunjuk kat you all kan Okey Masukkan Okey Kalau dah ada ni Kita just Layangkan dia je terus Potong Potong dan potong depan dia. Okey. Siap sebelah. Dan kita pasang sebelah lagi. Satu, dua, tiga. Tiga. confidentkan dulu. So, jangan bagi dia bergerak. Kan, jangan bagi dia bergerak. So, tak saya takut nanti dia bergerak, nanti kita lagi. Okey, kita masukkan manajemen kita ni. Masuk ke dalam ni. Dan kita potong. Okey, buku kita pun dah hampir siap. Kita dah pasang dia punya board. Okey. kita dah siap dia punya ke kulit atas dan bawah dia. Okey, macam ni benda dah siap. Okey, kita akan repang ni sikit. Tujuan repang ni bukan apa? Supaya bila kita letak ke kulit bakram nanti, dia tidak akan menyucuk pada hujung buku ni. Nanti buku tu tak akan berlubang. Kulit tu tak berlubang. Okey, kita trip sikit. Okey, bila dah siap begini. Okey, uh, selalunya Memang yang kita akan kita akan gunakan kulit ni berdasar pada nombor panggilan. Nombor kalau nombor panggilan dia bermula daripada tiga ni, selalunya coding kod dia warna bakar warna biru. Ah ha, tapi kalau kalau dia coding dia nombor panggilan dia bermula daripada enam, dia akan warna merah. Ah ha, dia kita ada sini kita ada nombor panggilan dia coding-coding dia mengikut warna yang bakar yang kita akan gunakan. So, yang ni buku ni tak ada tak ada goding-goding sebab ni buku kasu kan. So, kita gunakan bakram. Ah, wow. Kasu gunakan bakram warna merah. Menyala mangah. Ha, uh, ambil kau. Okey. Bakram ni. Okey, bila kita dah letak buku ni pastikan bakram ni atas bawah dia biar sama. Sama lebar, sama besar dia. Okey. Sama lebar sama besar dia. Okey, kita letakkan gam. Gam sini pun starting daripada dalam ke luar. Dalam ke luar. panjang cerita kat suar gini kan? Pasal side stitching. Sampai nak siap buku. Lepas ni kita akan masuk overcasting pula. Ha, tapi kalau kita buat overcasting, kita tak boleh nak buku dah. Saya akan tunjuk jahitan je. Okey. Ni bagi advance sikit. Ha, okay. Dia tak boleh daripada luar ke dalam. Kalau luar ke dalam nanti gam tu akan masuk ke dalam. So kita tarik daripada dalam ke luar. Ratakan serata-ratanya. Lepas tu kita tutup. Tarik. Tarik kuat sikit. Okay. Masa nak tarik kuat sikit ni. Okay. Kita akan gosok. Gosok cepat. Sebab apa? Tuan-tuan perempuan tak ada press kan? Kat sini kita ada press. Mesin hitam ni press dia. So kita dah buat-buat kita masuk je ha, Kita cantikkan dia punya ha, Ni groove dia ha, Ni yang Kak Su kata groove tadi Kita nak buat longkang dia Baik cantik Okay, sampur rata-rata bagi cantik Tulang dia ni pun cantik kan okay, Tutup dulu Tutup dulu Okey, kita buat sebelah. Pasang sebelah pula. Sama juga prosesnya, jangan terlalu banyak, jangan terlalu kurang. Kita okay, tarik daripada dalam buat keluar. Tak apa, siapa yang berminat tu bolehlah jumpa-jumpa dengan bos saya, tulis surat, kata nak praktikal ke, nak suruh kita ajar, kat luar ke kan. Ha. Okey, tutup. Tarik kuat-kuat sikit. Ratakan dulu dengan tulang ni. kat ini. Okey, tu kita akan buka. Kita akan buka dan kita akan tandakan. Ni A dan ini A juga. Supaya nanti bila cantuman antara teks dengan kulit, -kulit dia akan sama. So kita buka dulu. Kita buka. Ni pun kita buka. Ha. So kita tanda ni B. Tanda B. Okey. Untuk kita buat spine di tengah ni, kita akan mengukur berapa dia punya ukuran belakang spine ni. Lebih kurang dalam 1.567. Okey. Saya akan gunakan duplikat. Mana saya punya duplikat? Ira ada duplikat tak? Okey, saya akan gunakan duplikat dia untuk buat tulang belakang. So, lebih kurang. Kalau susah sangat kita nak ukur dengan pembaris, ambil gunakan yang ini juga. Kertas putih ni. Okey, kita ukur macam ni. Ha, kita lepek kan. So kita dah tahu dah. Ha, ini yang paling mudah. Ini tak akan error. Dia akan sama rata. Okey, maknanya besar spine saya adalah besar ni. Dan kita kelepekkan je. Tolak ke tepi dulu. Kita buat tulang. Okey, kita kelepek je. Ha, nampak ni. Ha, saya dah tandakan dah. So ni lah besar tulang saya. Ha. Kita akan masukkan dalam bot ni. Ha, kita tandalah besar tulang kita. Hmm. Tak payah nak ukur-ukur pembaris sebab ukur, -ukur pembaris tu lah. Nanti mesti error. Atas bawah dia tak sama. Okey, boleh dah tu. Kita potong. Potong mengikut ukuran. Ni guna cutting mat dia kan. Nampak tu. Kita akan potong. Selari je. akan potong bakremen uh, deplikat ni ikut panjang kulit buku ni ok, potong potong dan kita letakkan gam Okey, terpasang dia punya tulang pastikan tulang atas dengan tulang bawah dia sama ok ha. Okey, kita ambil kain. Buang lebihan-lebihan gam tadi. Okey. Balikkan dia. Cantik kan? Okey. Okay. Untuk memotong lebihan ni, boleh. Kalau tuan-puan-puan tak ada uh, ukuran yang saya gunakan triple bar ni, Ha, kita gunakan ni Double bar Double bar ni Lebih kurang dalam 2 cm lah ha, Tapi kalau ada Double bar ni Lagi mudah So kita akan potong Ukur keliling dia je So dia akan nampak Sama Lari Potong lebihan dia Dia jangan terlampau Kecil sangat Jangan terlampau lebar sangat Tak cantik nanti Dia ada sedang-sedang Kalau tak ada measurement yang lain Kita boleh pakai pembaris je Kita ambil ukuran Besar pembaris Okey, bila dah dapat tu, ni hasil dia. Kita akan potong macam ni. Lepas tu, di hujung ni, kita akan kelepekkan begini. Dan kita akan potong. Potong, mengikut was dia. Ha. Tapi disebabkan saya dah ada management yang paling mudah untuk potong bucu dia, je saya slot je. Ha. Nak cepat. So, ha. kita dah boleh potong dah, boleh cantik dah. Okay. Dan saya akan lekatkan okay, pasangkan gam atas bawah dah siap kulit buku saya. Okey. Kita akan insertkan kulit teks dengan kulit buku. So, siap buku saya. Bila dah siap ni, saya akan hantar ke unit tinta dan dia akan meninta tajuk buku dan nombor panggilan. Okey, itu adalah jahitan side stitching. Okey, sekarang ni saya nak tunjuk pula jahitan overcasting. Overcasting ni jahit dia kena sabar sikit. Kena alun-alun sikit. Okay. Buku ni uh, yang overcasting ni adalah buku yang berketebalan lebih daripada 2 cm. So kita akan jahit overcasting. Sebab apa kita jahit overcasting kalau buku yang tebal ni? Sebab apa dia akan memudahkan untuk kita uh, buka buku tu. Ha, buka buku tu macam tu. Ah ha, buka dan dia juga akan memudahkan proses untuk kita buat fotostat ke apa ke. Ah ha, jadi dia memudahkan. Kalau kita jahit side ni memang tak cantik. Dia macam nampak macam uh, tak fleksibel. Okey, sekarang ni kat sini saya ada contoh buku yang kita akan jahit overcasting. Ah ha, sebelum tu macam tadilah. First first saya akan tanda dulu. Saya akan tanda measurement dia 2.5 atas 2.5 bawah. Okey. Lubang dia pun lebih kurang sama juga dengan tadi. Ha, tapi kali ni buku saya ni uh, lebar dia besar sangat kan. Jadi kalau saya nak gunakan uh, lubang lima nampak macam tak cantik. Uh, kita gunakan lubang sembilan. Ha, dia nampak halus-halus je. Lubang sembilan ni orang kata dia rajin sikit. Kalau lubang lima tu orang kata malas nak buat kojol. Haa. Oh mak ni kena rajin kan buat kojo. Ha, jadi kita buat uh, lubang lima. Uh, lubang sembilan. Okey. Untuk dapatkan lubang sembilan sama juga proses dia. Saya gunakan kertas. Tanda antara 2.5 cm atas dan bawah tu dulu. Tanda. Okey bila dah dapat penanda lipatkan buku tu. Lipatkan kertas tu dua. Dia akan dapat lubang yang ketiga. Dapat lubang ketiga. Okey. Lipat lagi. Dia akan dapat lubang yang empat. Okey. Lima. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okey. Lipat lagi. Ha. Lipat lagi, lipat lagi, lagi, lipat lagi. So, dia akan dapat lubang 6 7 8 dan sembilan. Okey, ni nampak sama aje. Tapi kalau kita gunakan pembaris, rasanya tak akan sama macam ni. Ah, ha, tapi saya akan ajar yang paling mudah. Tak payah nak pening-pening kepala. Kerana mata kita ni tak apa-apa nak apa, apa nak cerah sangat kan? Ah, ha, jadi kita akan tebuk lubang. Sama juga prosesnya, tebuk lubang uh, tepuk lubang tapi saya dah siapkan tepuk lubang Express ha. Kita dah express tepuk lubang Tapi boleh juga kan kalau kita nak tepuk lubang Okey lah kita tepuk lah Kan tak nampak pula Okey kita tepuk lubang okay, Start bismillahirrahmanirrahim Satu Dua sama ya, ukuran dia sama je dengan tadi. Kita kena ada 2.5 atas bawah. Lepas tu tebuk lubang pada 0.5 cm. Jangan tebuk lubang pada 1 cm ya. Okey. saya ni dia dah repang dia punya belakang, tulang belakang spine buku tu dah repang. Jadi kita nak gam dia mudah. Kalau kita tak repang dulu, kita tak potong belakang dia, kita tak boleh nak gam. Okey. Okey, tebuk tak lubang dia? Okey, tebuk. Okey, dah tebuk. Ketuk dulu. Main ketuk lagi kan? Aduh. Ketuk, ketuk, ketuk. Ni masa nak kena kuat ni. Okay, ketuk. Bila dah ketuk, okey, bila kita nak buka buku dinan starting untuk menjahit kita pastikan buku tu dulu. Tengok dulu buku tu. Mana depan, mana belakang dia kita tengok. Bila dah kita tengok okey cantik, kita akan bahagikan mengikut kuras. Hmm. Ni boleh ke saya nak bagi kuras ni? Ni nipis-nipis sikit. Hmm. Ha, tapi tak apalah. Saya akan saya akan ikut ketebalan buku ni lah. Ha, kita bagikan dulu. Okey, kita bagikan dulu. Mai kerahnya. Bagikan dulu ya. Hmm, okay. Bila nak buka buku ni, kita kena buka macam ni. Kita tak boleh letak macam ni. Kalau kita letak macam ni, bila kita antara layer, antara layer, antara layer tu, dia akan berubah kedudukan. So, bila kita bila kita dah potong pembahagian buku ni, kita kena terlentangkan macam ni. So, yang bawah tu akan jadi ke bawah. Okay, yang kedua ni akan jadi yang kedua. Macam tu juga, dia overlapping macam tu. Okay ni adalah tiga eh ni adalah yang terakhir jadi yang terakhir ni dia macam ni saya akan terentang macam ni okey letakkan pemberat okey letakkan berat ni tujuan letak pemberat ni bukan apa buku tu tak bergerak saya tak nak bagi buku tu bergerak okey kita ambil ukuran benang ni mengikut saiz buku ni Ha, jadi buku ni ada berapa layer? Ada empat layer. So satu, dua, tiga, empat. Lebihkan sikit. Okay. Ha, semak kan meja orang buat kerja? Ha, kita buang dulu sampah. Okay. Letakkan. Okey, benang ni kita akan cucuk jarum. Dan untuk bagi jarum tu tak bergerak, kita cucuk di tengah-tengah benang ni. Cucuk di tengah-tengah benang ni. Ah, cucuk di benang tengah-tengah ni, tarik. So dia akan jadi macam tu. Ah, bila tarik, tarik je kat bawah ni. So nanti bila kita jahit, benang tu tak akan terkeluar. Okey. Untuk starting tu, kita uh, dia boleh daripada kiri, dia boleh daripada kanan. Ikut sesuai Okey. Kak Su sesuai pergi belah kanan. Tambahkan belah kanan tu. So kita akan jahit belah kanan. Jahit. Lebihkan sikit. Lebihkan sikit. Masukkan. Okey. Ikat mati dia dulu ya. Ikat mati dia dulu. Okay. Lepas tu kita akan langkau ke tepi. Kita langkau ke tepi. Langkau lagi. Nampak kan? Ni rumit uh, sikit lah kerja dia. Sebab dia bersilang-bersilang-bersilang. Uh, tapi dia tak sama macam uh, set cici tadi. Set tadi kita buat lubang. Kita tebuk je lima lubang. Tengok kita jahit. Ini uh, tak bersilang-silang dia. Uh, ni jahitan overcasting, silang pangkah. Okay, kita tarik bagi tegang-tegang, kita tak nak kendur. Okay. Jahit. Okay, mati ujung tu kita akan masuk sekali lagi. Kita akan matikan dia sekali. Pusing macam ni. So, pusing macam ni. Okay. So, dia akan dapat mati dia macam ni. Haa, ni hasil dia. Okay. Bila dah macam tu untuk masuk layer yang ke atas kita ambil buku ni tadi kita jangan uh, buat macam ni kita ambil yang buka lah. sebab kita buat macam ni tadi kan untuk tahu lapisan yang ke tiga tadi okey rapatkan ni buku ni juga masih lagi letakkan pemberat okey kita starting daripada atas ni starting kat atas ni uh, tarik benang tu ke dalam bukan tarik benang tu keluar tarik benang tu ke dalam tarik tarik benang dalam cangkukkan pada yang silang bawah tadi. Yang silang di bawah. Okey, cari cangkuk. Ha, dia akan cari tu. Okey. Ni cangkuk lagi. Ha, ni macam rumit sikitlah. Ha, ni kalau asy nak belajar lagi advance, ha, jemput-jemput datanglah ke unit Kak ni. Ha, kami sentiasa boleh membantu untuk mengajar, untuk menjahit overcasting. Okey, kalau tengah-tengah usia tu jangan jahit tau. Nanti dia tak, tak betul masuk dia punya benang. Okey, jahit, masuk. Kaitkan benang dia yang bawah tu. Okey, kaitkan benang. Ni kita dah uh, ini memang selalulah di uh, unit Kak Suni uh, buku-buku overcasting ni memang uh, dah jadi kebiasaan dah. Selalu dapat buku overcasting, buku yang tebal-tebal. Dapat pula buku majalah-majalah. Memang tebal, tak ada yang nipis. Ha. Uh. Okey, kita akan cangkuk pada yang pengakhir ni. Cangkuk pengakhir ni. Okey. Bila dah selesai macam tu, dia akan jadi macam ni. So, untuk kita merapatkan menang tu, kita letakkan gam dulu pada bawah ni, bawah buku yang pertama tadi. Kita letak dalam 1 cm juga. Jangan lebih daripada 1 cm. Bukan apa? Tujuan kita letak gam ni supaya kita nak nanti buku antara yang uh, lapisan tu dia akan bertemu dengan lapisan so dia tak akan bergerak. So kita tarik buku ni sampai ke santak ke belakang. Dapat serapat-rapatnya macam ni. Uh, lepas tu kita Letak ni. Ha, nah, kita tarik. Tarik buku tu. Tarik benang yang lebih tadi. Tarik bagi terketat-ketat. Okay, kita ada lagi dua layer kan. Ha, nah, lepas tu siap lah. Kak Su punya overcasting. Okay. Okay. Okey. Ni dia dah dah berkait kan? Ha ah, okey kita kait pula yang ketiga. Hampir siap Kak Su punya jahitan. So sama juga. Kita kait. Kita kait yang benar yang layer yang kedua tadi. Bukan kita layer yang ketiga yang pertama tu kita layer yang kedua tadi kita kait. Ha. Ah, macam tu kita kait. cabut pula kat sepunya ni lah. Benang. Hmm. Okay. Sekejap ya Kak Sokan Ni dah masuk layer yang ketiga Kahit-kahit sampai penghujung penghujung siap ya Kak Su tengok ada orang yang bertanya kan nanti kejap ya Kak Su akan jawab Kak Su saya tekan ni kejap kita Kak Su akan jawab soalan penonton-penonton sekejap hampir siap untuk layer Kak Su yang ketiga ni so Okay. Kam juga. Kita rapatkan. Okey. Kau nampak buku tu macam tak nak ikut cara kita, katuk-katuk je bagi dia ni. Rapat. Ha, ni yang syok ni memang ketuk-ketuk kan. Lalu kita ketuk kat dapur, kuali. Ni ketuk ada ketuk buku, tak meja. Okey, kita tarik kuat-kuat. Pening kan? Macam mana nak jahit casting ni? Ha, paling mudah tadi je lah. Jahit side stitching tu. Ha, jahit Tapi yang kat, kat, sini, seronok jahit over casting ni. Okay. Okay, ini adalah layer yang terakhir. Okay, hampir siap buku kasu. Okay. Ya, silakan kita kalau dah nak tunjuk kau orang dia dia macam gugup-gugup sikit. Kalau jahit sendiri tu ha laju je. Macam tak cukup benang kan. Ha, tak cukup benang tak apa. Nanti kita sambung dia. Tak apa kita buat dia, bukan yang dia buat kita. Okey, kita tarik dulu. Okey. Kan, agak-agak kasut memang tak cukup benang ni kan? Salah gunting lah ni tadi ni. Okey, kita masukkan. Okey, tak apa. Kita bukakan dulu. Kita gamkan dulu ni. Kita gamkan dia dulu. Okey. Kita tarik dulu bagi dia ni so ok sambung sambung benang ke tak payah sambung lagi dulu tunggu sekejap kita sambung sikit lagi agak-agak ngam-ngam je Benang kat sini kan. Hai, itulah time kita nak nak tunjuk kat tuan perempuan ni kan benang dia cukup-cukup je ha. Tak ada lebih tak ada kurang. Asyik baiklah. Tak apa. Kita buat dia kan. Ha, kita jalan je. Sampai akhir. Okey. Okey, cun. Sampai akhir dah. Alama, janganlah terkeluar benang. Okey, masukkan balik. Yes. Sampai pengakhir dia, okey, kita masukkan je dia dalam ni. Okey, selesai Kak Su punya jahitan overcasting. Ha, ini dah hasilnya overcasting. Ha. dia nampak jahitan bersilang-silang. Lepas tu, kita katuk dia betul-betul bagi dia ni. Mampat. Okey, bila dah mampat, kita akan masuk dalam nipping press ni. Kita akan masuk dalam nipping press ni. Kita tutupkan dengan pot supaya buku ni tak rosak. Okey. Ha. Dan kita akan sapu gam. Maka selesailah jahitan Kak Su overcasting. Okey, Kak Su dah tunjukkan di sini dua jenis jahitan yang kita praktikkan di unit jelidan di mana jahit side stitching untuk bahan yang kurang daripada 1 cm dan overcasting adalah bahan yang melebihi daripada 2 cm. Okey, uh, kak Su ada guna ada ada soalan lah Oh, kat sini ada orang penonton Kak Su tanya, boleh tak gunakan benang tangsi? Ha, ah, benang tangsi ni kita nak guna tak sesuai. Sebab tangsi ni dia macam uh, benang yang kain ikan tu kan, dia tangsi ni dia lagi satu tangsi ni dia jenis macam dia mudah reput juga. Ah lagi satu uh, bila tangsi ni dia dia tak akan uh, macam uh, flat dekat belakang buku tu. Dia akan berbonggol, berbonggol, berbonggol. Ha, tansi ni macam tak sesuai lah. Tansi. Tapi kalau kita gunakan benang cross stitch, uh, benang yang uh, jahit, orang kata kait bulu benang tu, uh, boleh. Tapi untuk kita bagi benang bulu tu tahan, kita boleh gunakan wax. Tapi yang tansi ni memang kita tak tak gunakan lah. Ha, tali tasi ni tak guna. Okey, soalan yang kedua. Oh, satu je. Ha, benang tasi memang benang tasi kita tak gunakan di sini. Kita suggest ha, boleh pakai benang biasa tapi yang cair yang tebal sikit. Ha, lepas tu ataupun kita gunakan benang cross stitch pun boleh kita pakai ataupun kita gunakan benang bulu kambing yang kita mak-mak kita dulu jahit ada macam cebek-cebek tu. Ha, kita gunakan wax saja bila kita bila kita nak menjahit kita akan wax saja benang tu macam ni. Ah, ha, kita letak macam ni. So bila wax tu ada dekat benang tu, ha, dia akan jadi uh, lembut dan benang tu tak akan mudah reput dan dia tak kembang. Ha, jadi konsistensi tu tak sesuai lah. Kita bila nak tarik buku-buku tu pun rasa kita punya jari pun dah terluka. Ini kan pula kalau kita letak belakang uh, buku tu kan, dia nanti nampak berbonggol, berbonggol, berbonggol. Ha, ah, tak cantik. Jadi uh, ada soalan lagi ke? Oh. Banyak soalan tapi tak apa. Uh, bila Kak Su dah tunjuk ni sekurang-kurangnya Kak Su bagi uh, tunjuk ajar mudah cara mudah untuk menjilid buku. Ini soalan yang kedua. Bolehkah jika peralatan pembaikan buku yang bersesuaian dibekalkan kepada PDI? Ah uh, desa. Oh ni orang perpustakaan desa yang tanya. Uh, ini kena tanya pegawai lah. Tapi uh, uh, nak membekal tu tak ada sebab kami di sini pun Uh, membuat ni uh, bekalan ni pun kita ambil untuk kita punya saja. Pengeluaran kita punya jabatan saja. Tapi kalau uh, PD ni uh, nak minta kami yang menghantar, uh, nak membekalkan kepada PD, kami tak tak provide lah benda tu. Uh, sebab kita khas untuk jabatan sini. Tapi kalau saya suggestkanlah, kita kalau nak buat buku DPD tak perlu pun nak buat beli benda yang mahal, -mahal pun. Sebab apa saya boleh bayangkan di perpustakaan desa, buku-buku pun dia tak ada rare macam buku kami. Tak ada tebal-tebal. Jadi you all boleh pakai strawboard yang orang kata yang mudah boleh boleh dibeli di kedai. Boleh boleh order. Boleh order. Yang bakram tu kita boleh pakai akrolin ke mak yang murah-murah sikit. Tapi saya cadangkan pakai bakram ni bukan apa. Uh, bakram ni dia lasting. Ha, dia macam long term ha, dia tak dia dia tak uh, tak apa mm, tak makan tahun bila dah kita buat pemaikan tu dia akan berjangka kepada 10 tahun jadi ah ha, tapi kalau kata PNM nak bekal peralatan ni tak lah kot ini PD kena minta lah dengan pegawai dia ha, jadi kalau nakkan lebih lanjut tentang apa bahan dan peralatan yang nak digunakan kita boleh boleh minta himat nasihat kat sini. So kita akan bagi himat nasihat, kita akan bagi tahulah apa peralatan yang sesuai untuk kita beli DPD. Ha, tapi jabatan tak membekalkanlah uh, peralatan dengan bahan ni nak hantar ke PD. Ha, tapi tak apa, tuan-tuan uh, macam pegawai-pegawai di PD bolehlah orang kata bertimbang rasa untuk menyediakan peralatan uh, untuk menjilid uh, buku. Okey. Uh, hati tak dengan jawapan Kak Su? Ah, tak, apa. Kalau tak puas hati nanti kita terus telefon kita punya timbalan mengarah Cik Siti Fatimah. Ah, ataupun minta aja kita orang pergi keluar. Kita tak apa. Kita boleh bagi himat nasihat kepada PDPD. Ah, -PD. sentiasa membantu. Okey? Ah. Okey sekarang kita dah sampai ke penghujungnya. Okey ada lagi satu soalan? Wah banyak peminat Kak Su ini. <laughs> Okey, kalau wax susah, boleh tak digantikan lilin? Sama je sayang. Wax dengan li lilin ni sama je. Ah, ha, sama je. Wax dengan lilin sama. Cuma wax yang kita kita dapat dari pembekal ni jenis yang macam ni. Ah, ha, maknanya ni jenis yang macam orang kata canggih sikit lah. Memang digunakan untuk menjilid dan untuk digunakan dalam bahan penjilidan. tapi kalau di PD ke atau di mana tuan-tuan puan rumah yang tak ada wax ni, pakai lilin pun boleh. Janji benang tu takkan kembang dan takkan orang kata putus. Ah, bukan apa kita nak benang tu bagi nampak semua dia tak kembang. Ah, okey. Ada lagi soalan. wow. Okey. Kejap, Kak Sun nak kena baca ni. Uh... oh, wax ada chemical special. Uh, setahu Kak Sun lah, wax ni dia tak ada chemical special. Selalunya wax ni pun kita gunakan dia pun uh, light je. Kita tak gunakan keseluruhan. Jadi dia tak ada chemical. Dia macam kita lilin lah. Lilin tak ada chemical kan. Jadi kita selamat. Selamat digunakan. Uh, jadi wax yang kat sini pun selamat digunakan. Uh, dia tak ada kemikal orang kata yang boleh mengancam tapi uh, kita guna pun orang kata kita just guna untuk uh, digunakan untuk benang sahaja. Ah uh, bukan apa kita nak guna benang kita khuatir kalau macam benang yang penonton-penonton uh, beli tu tak sama dengan benang kami tu yang saya sarajaskan kita guna wax sebab apa kita tak nak benang tu uh, putus sebenarnya. Uh, itu yang kita pakai wax kita pakai lilin. ah ha, tapi kalau puan-puan rasa benang yang tuan-tuan puan-puan guna tu orang kata consider boleh tahan, dia tak putus dan tak kembang, boleh pakai je benang tu tak payah tak perlu pun pakai wax. ah ha, macam itulah. Ha. Okey. Ada soalan lagi? Okey, kat sini dia, ditanya, tanya, Kak Su dia kata ada sediakan khusus tak untuk guna sama semua grade? Ah, bab-bab ni kan Kak Su kena bagi dekat pegawai yang uh, kena bagi dekat dengan pegawai yang ni lah. Yang berkait rapat lah, Kak Su tak pandai-pandai, tak pandai lah nak mensajatan. Tapi apa-apa hal -apa pun, siapa yang berminat ni boleh berhubung dengan pegawai Kak Su, Siti Fatimah ataupun berhubung dengan pegawai latihan untuk minta khusus tentang bengkel penggilidan dan penyelenggaraan ni. Jadi kami mengalu-alukan. Kalau ada sesiapa yang berminat, bolehlah rujuk kepada bahagian. Uh, bahagian latihan dan pegawai Kak Su sendiri Iaitu Cik Siti Fatimah dan Cik Syarif Okey Itu jawapan Kak Su Puas hati kan Okey sekarang ni uh, Kak Su rasa Kak Su dah tunjukkan Apa yang Kak Su dah praktikkan di unit jilidan So Kalau nak lebih lanjut lagi Sila datang ke PNM Di bahagian pemuliharaan Okey